Okay, you are recording this meeting. Okay, so kita start balik ya dekat Teams. Okay, sir. Okay, kita sambung lab 2 hari ni. Dah kita dah buang masa, banyak masa. Yang ni semua orang dapat ah? Ada yang tak dapat? Kalau tak dapat maksudnya internet lah problem. Nampak, nampak. Okay, so better daripada daripada Discord lah. Sama je. Better. Better. Ya, saya tengah download. Kalau yang Teams tu, kita orang dah hantar request untuk masuk. Saya tak approve lagi. Eh, kena approve ke? Online tak approve ni? Kat mana nak approve? Alamak, ada approve pula. Adik saya tak boleh masuk suka hati. Ke kamu tak pakai UiTM punya account? Dia kena approve good class ke? Pakai UiTM account. UiTM account. Yang kamu yang masuk ni saya tak approve pun. Kena dapat masuk. Yang masuk meeting tak approve. Ni meeting yang kena masuk group class kena. Masuk approve group class tu. Okay, yang masuk meeting tak perlu approve. Macam tu. Betul. Ah, yang masuk channel tu. Okay. Okay. Masuk channel, manage channel, permission channel moderation off. Kat mana? General. One more. Create. Then manage channel. Tak jumpa lah. Manage channel, analytic, tak ada permission. Saya tak jumpa lagi. Tak jumpa lah. Tak jumpa senarai nama yang apa? Yang request. Mm-mm. Kali lagi ya. Ni kan? Betul kan? Mesti lepas saya tak approve pun. Saya dah bagi link kan. Get email address. Ke get email address? Get link to channel. Ni kan? Dah letak sama kan? Sama tak? Sama je. Okay, sama. Kemudian files, notes. Teams. Team ni apa? Macam saya nak tengok student saya lepas. Pun tak ada. Engagement. Susah je team ni. Saya lepas saya pakai 4 minggu je. Minggu 1, minggu 2, minggu 3, minggu 4. Kemudian saya set up dekat Moodle. Ah, sini. Add member ke? Cuba try sih. Manage team. Ah, cuba dah.
Pending request ni ke? Ini ke? Ya, sir, ya. Betul-betul. Duduk kat atas rupanya. Dia banyak option. Option ni tiga option. Ini option lain, ini option lain. Kan, ini option lain. Mengelirukan lah. Orang buat tap je lah kan. Satu option, lepas tu yang lain semua tap. Tap ke sini, tap ke sini. Saya pula nak ajar channel nak buat. Kalau kita yang tak pandai, kita nak ajar. Accepted. Dia cakap apa ni? Let's try again later. Members, dah masuk belum? Mana ni members? Members and guests. Dah, kamu dah masuk belum? Tengok internet saya nampak tinggal banyak ni. Slow kan? Accept all. Okay, dah. Dua kali baru jadi. Ha. Dapat lah. Ha? Oh, sebab tu saya dapat letak meeting tak ada orang masuk. Kecuali saya invite by apa? Bagi link. Saya invite by option baru boleh kan? Alright. So next barulah kita boleh tengok. Kita dah download belum? Salah download tadi. Downloaded. Okay. Nampak kan? Nampak. Ha, betul. Okay. This is a second lab exercise. Sama juga dalam Unix multiprocessing. So, kita dah ada belajar hari Isnin itu. Signal kan? So, kita akan buat program tentang signal. So, signal basically to be short, a various notification sent to a process in order to notify it of various important events. Okay, by their nature, they interrupt whatever the process is doing immediately. So kalau kita hantar signal daripada satu point, tiba-tiba kita nak ada satu signal, so dia tak akan tunggu proses kita habis. So signal tu boleh muncul segera. So dipanggil interrupt kan? Faham tak? Kita tengah calculate pi, katakan pi yang besar kan? Tapi kita tengah calculate tu lambat. Ambil masa dalam 1 minit, 2 minit. So kita boleh bagi signal dalam beberapa saat je. Okay. So macam mana kita nak interrupt ni? Agak-agak kita perlu tekan apa-apa tak dekat program kita? Saya ada satu program tengah run. Nak kira pi. Pi tak pi? Pi yang pi tu. Pi. Berdah tengok tak lah pi? Richard kenal Richard? Kenal. Life of pi. Kenal kan Richard kan? Richard tu dia makan apa? Richard tu yang harimau tu rasa. Dia makan apa? Dia makan, aduh tak ingat pula. Yang okay, dia tak makan macam tu lah. Dia makan orang hutan kan?
Tak ingat rasa. Tak ingat kan ada orang hutan lah tu. Kan? Dia duduk atas boat dia. Lepas tu dubuk ada lah kan? Apa? Dubuk apa panggil apa? Bahasa Inggeris? Duguk. Hyena ke? Binatang yang macam anjing tapi hodoh gila. Ha kan. Okey. Tu pai tu lah. Pai yang dalam pai tu kan sebab dia boleh tulis pai dekat papan hitam whiteboard kelas dia tu. Berapa panjang kan? Wah. Kan? So kamu buat satu program pai nak kira seri panjang lah, 1000. 1000 dia punya eksponen dia kan. Decimal place tu 1000. Yang titik puluhan tu. Selepas titik puluhan tu 1000. 1000 digit. Oh, so maksudnya ambil masa lah. Komputer nak calculate. Okay. Dia keluarkan sikit-sikit. So calculation tu tak berhenti. So kita nak interrupt. Kita kena tekan apa-apa tak dekat. Siapa tahu. Ke tak faham? Tak faham keadaan. Okay, kita buat contoh lain. Proses apa yang panjang kalau kita guna komputer, kita calculate dia panjang. Kita akan keluar terus. Loading game ke? Loading lah, kata loading game lah. Okay, so dia tengah loading game tu kan, ambil masa seminit ataupun setengah minit. Okay, so kalau kita nak interrupt loading tu, kita kena tekan apa-apa tak? Boleh, macam alternatif F4. Control apa? Tekan apa? Ha? Boleh force close. Control alternate delete. So control alternate delete. Okay, so control alternate delete selalunya interrupt yang direka dekat OS kan? OS tu yang interrupt, betul tak? Control alternate delete ataupun kan? ESC kan? Okay, so untuk program selalunya kita akan pakai ni. Kita akan pakai control C. Guna control C ataupun slash ke? Okay, so untuk nak bagi ada kesan signal tu so kita akan letak option ni lah. Okay, signal interrupt, nampak? Interrupt dekat control C. So control C lalu kita akan interrupt kan, untuk stop control Z. Control ni untuk abort kan. So maksudnya ini yang penting lah. Okay, susah nak cerita. Nanti kamu terangkan dalam video kamu macam for. Okay, so kamu buat example ni dulu. Saya bagi example ni. Include sampai sini. Okay, so kat sini ada apa nama? Bobby track. Bila kamu run ni akan ada error kan. So saya kamu error yang disengajakan sangat senang untuk kamu kamu baiki. Nanti kamu senang kamu jumpa alah ini je apa error dia macam itulah. Supaya student tahu kata bukan boleh main type copy paste je kan, rupanya kena baca dia punya coding. Coding sikit je, ada berapa line dah? 2 4 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, tak sampai 25 line je. Sikit je. Okay. So, check lah 25 line ni ada yang error. Kena baiki sikit je. Okay. And then compile. Gunakan untuk signal interrupt. Kita pakai signal interrupt sini. SIGNIT.
Ni kan. Nampak tak sini? Kursus saya dah lah saya buat klik-klik tu. Tak nampak lagi, tak tahu. Saya ada satu software yang pointer, ada laser pointer. Ha, sini. Ha, kan? Boleh dulu. Ha, sini. Alright. Nampak? Kes saya hilang internet lagi ni. Kes saya hilang internet. Se... Okey, okey. Macam ni, kakak rupanya saya cakap seorang-seorang. Kesian tak? Ya, kadang-kadang ya, ada ada sekat-sekat se. Kadang-kadang sekat tak faham. Maksudnya, saya cakap nampak kurang jelas lah. Ha, kadang-kadang dia hilang-hilang sikit se, suara se. Ya, tak interaktif dengan lecturer kita. Lecturer ni shock sendiri je, rupanya lecturer tu internet dah hilang kan. Okay. So kamu buat yang ni dulu, signal interrupt. Okay, tengok apa untuk signal interrupt. Kamu buat signal ni. Okay, so dan dah output. Okay. Kalau kamu tak buat tu, kamu takkan dah dapat. So kamu takkan dapat baca interrupt tu. Alright. So kita dah ada signal interrupt. So satu buat yang tu. Macam lab 1, kamu satu je. Okay. Lab 2 kita upgrade space. Okay. Kamu cari sendiri coding untuk signal key, signal hub dengan signal term. Cari ataupun hacker sendiri pun boleh, tengok sini pun tahu kan. Kan. So kita nak tengok apa jadi kalau kita guna kill, apa jadi kita SUP. Kita buat apa? Terminate. Sahaja trail. Di follow. Ini question. Soalan tak? Dia cakap apa? Tak ada. Dia cakap. Okey, tak ada. Ada sejam sempat ke buat ni? Pak yang example tu dulu kot. Boleh? Boleh. Alright. So cuma yang ini tak macam minggu lepas lah. Sebenarnya saya tutup ni, saya tak ada apa. Buatlah kalau Discord tu, walaupun saya tutup masih hidup kan, macam walkie-talkie. Nak on Discord untuk ni je, kalau nak tanya soalan. Okey je sir, kita okay, ikut Discord untuk Discord untuk tanya soalan lah. Boleh ya? Saya on Discord untuk tanya soalan tu. Boleh. Asal dekat Telegram, kalau kamu hantar pun dia apa? Dia redundant dengan orang lain. Sekejap saya buka Telegram, saya tembak orang lain kan. Okey, Discord untuk okey, so Discord untuk ni je. Kalau ada apa-apa kamu bagi tahu lah. Saya cuma mutekan mikrofon je. Boleh? Boleh, sir. Ya? Alright. Good. Boleh. Okey, so lepas buat yang tu, boleh keluar lah. Itu saja. Ada apa-apa boleh tanya dekat Discord. Okay, thank you for your time. Assalamualaikum. Hey, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Sir, yang lab tu boleh send yang dekat Teams tak, sir? Yang example tu. Lab? Ah, boleh. Saya send PDF. Okay. Alright.